Assalamualaikum, selamat datang ke channel Mainan Collection. Kali ini saya tunjukkan cara buat tali butang baju kurung guna benang. Guna benang ya. Benang mestilah 4 lembar, panjang lebih kurang 18 inci macam itulah. Okay, kita mula cucuk di bahagian sini, bahagian dalam Kemudian cucuk di bahagian depan, tapi di bahagian dalam juga. Gitu. Dan cucuk semula di bahagian sini. Samakan tali. Dia akan jadi macam tu. Ada dua. Dan kita tolak benang ni dari depan ke dalam dan tarik sampai ke hujung. Buat proses yang sama sampai habis. Okey, dah sampai di ujung. Tu cucuk di bawah ni, kaki dia ni. Simpulkan dia 3 kali, 1 2 3. Tarik sampai dia rapat. Dan potong. Ini dah siap. Kita sangkut pada butang. Okey, selesai. Terima kasih.